Welcome back to AFS Project. So hari ni apa yang aku nak buat? Aku nak buat pemasangan cover set. So ni lah ni. Yang lain semua kita dah settle lah. So hari ni untuk pasang cover set saja. So hampa nak tahu aku pakai cover set apa? Check it out.